lagi berkaitan dengan kisah peperangan dengan Bani Nadir yang mengkhianati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebahagian ceritanya disebut minggu lepas, di mana pemimpinnya Ka'ab bin Ashraf dibunuh oleh Muhammad bin Maslamah, adik-beradik susu dia, dengan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bani Nadir masih lagi melakukan khianat dengan mengadakan hubungan secara rahsia dengan pemimpin-pemimpin Mekah. Mereka menghantar rombongan, lalu Nabi SAW menghantar bala tentera untuk menangkap rombongan itu, dan mereka minta maaf. Mengikut Ibnu Katsir dalam tafsirnya, berlaku satu peristiwa yang lain sebelum Nabi melancarkan operasi menawan Bani Nadir, iaitulah berhubung dengan 70 orang sahabat yang dihantar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada satu kabilah Arab untuk mengajar Al-Quran dan mengajar agama. Tiba-tiba kabilah Arab itu menipu. Mereka membunuh dan mereka menawan sahabat-sahabat Nabi yang dihantar itu. Salah seorang sahabat berjaya melepaskan diri. Dalam masa dia balik ke Madinah, terserempak dengan dua orang musuh, dengan dua orang yang bukan Islam. Lalu untuk menyelamatkan diri, dia bunuh dua orang ni. Rupanya orang ni daripada kabilah Bani Amir, kabilah yang mengadakan perjanjian dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila sahabat ni balik menceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia telah membunuh dua orang daripada Bani Amir, lalu Nabi kata, aku ada perjanjian, mengaku mungkin bunuh dia, tak apalah, kita kena bayar dia, iaitulah bayar ganti rugi kepada keluarga dia, keluarga dua orang yang dibunuh. Lalu Nabi SAW pergi ke kampung Bani Nadir yang mengadakan perjanjian dengan Nabi SAW, dan Nabi minta mereka memberi buah tamar untuk membayar ganti rugi kepada dua orang yang dibunuh itu. Nabi pergi dengan sahabat-sahabat dia berunding. Setelah berunding, Nabi pun keluar dan bersandar di tepi kota. Tiba-tiba pemimpin Bani Nadir menugaskan seorang untuk menghempahkan batu di atas kota bagi membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril datang memberitahu. Lalu Nabi berundur dengan segera bersama dengan sahabatnya dan mengajak sahabatnya bersedia untuk berperang bagi memerangi kaum Bani Nadir yang telah khianat dan melakukan beberapa kali khianat. Setelah Bani Nadir yang berada dalam kota yang teguh, kerana kampung mereka dipagari oleh kota yang teguh, zaman dulu tak ada kapal terbang, merasakan tidak ada harapan untuk bertahan. Walaupun Abdullah bin Ubay, pemimpin munafik, menghantar utusan supaya orang-orang Yahudi ini berlawan, dan mereka dengan rakan-rakannya sanggup menolong bagi menentang Nabi dan menghalau Nabi daripada Madinah. Abdullah bin Ubay dan rakan-rakannya cakap saja tak tolong, maka kaum Bani Nadir telah dikepung dan mereka menyerah diri, tidak mahu melawan. Setelah menyerah diri, mereka minta supaya diadakan rundingan. Diadakan rundingan dan mereka bersetuju supaya mereka dihalau daripada Madinah. Keluar daripada Madinah dan dibenarkan kepada mereka membawa unta dan barang keperluan, tidak dibenarkan bawa senjata.
menyebabkan mereka meninggalkan banyak harta. Banyak harta ditinggalkan di dalam rumah mereka. Walaupun rumah mereka diroboh, mereka roboh rumah mereka dengan tangan mereka sendiri dan tangan orang-orang yang beriman, merupakan penghinaan terhadap mereka. Tapi harta banyak. Di antaranya ialah kebun-kebun tamar yang luas. Ketika melakukan operasi, terdapat di kalangan sahabat Nabi yang menebang pohon tamar. Sebahagian pohon tamar ditebang, sebahagiannya dibakar. Lalu mereka berkata, wahai Muhammad, inilah kerja kamu. Disebut dalam kitab Allah, tidak boleh merosak. Macam mana kamu mengaku sebagai seorang Rasul, sebagai seorang Nabi? Kitab agama aku, kitab Allah mengatakan tak boleh membinasakan kebun. Lalu Allah menurunkan ayat ini, ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idznillah wal yukhzil fasiqin. Apa-apa yang kamu tebang daripada pokok kerma ataupun kamu biarkan tegak berdiri di atas umbinya, semuanya dengan izin Allah untuk mengecewakan orang-orang yang fasik. Allah Ta'ala menurunkan ayat ini bagi membela Nabi dan sahabat-sahabatnya yang melakukan perkara ini. Kerana kalangan sahabat tebang, kalangan sahabat tak boleh tebang, serba salah. Maka Allah membenarkan kedua-duanya, membenarkan tebang dan membenarkan dibiarkan. Dua-dua diizin oleh Allah Ta'ala. Ma qata'tum min linatin, apa-apa yang kamu tebang daripada linah. Linah ni terdapat 10 kaul di kalangan para ulama. Apa makna linah? Pendapat yang lebih kuat adalah pendapat Imam Malik Az-Zuhri. Kerana dua orang ni orang Madinah. Orang Madinah lebih tahu tentang pohon tamar. Linah ialah pohon tamar, ialah pohon tamar kecuali ajwah. Ajwah ialah sejenis tamar yang buah dia bulat hitam. Yang disebut dalam hadis, tamar ajwah ni boleh mengobati racun dan sihir. Siapa yang disebut dalam hadis? Oleh kerana itulah zaman ini maha tamar ajwah ni. Kerana disebut dalam hadis, dalam sahih Muslim, hadis yang sahih. Imam Malik dan mereka yang sependapat dengan mengatakan linah ialah pohon kerma yang lain daripada ajwah. Setengah ulama mengatakan linah ni semua jenis pohon kerma linah belaka. Disebut linah yang pokok pokok kerma kerana mempunyai kelebihan yang tersendiri. Kesimpulannya, Allah Ta'ala tidak melarang sama ada tebang atau tak tebang, diizinkan Allah. Berdasarkan pada ayat ini, ulama mengizinkan ketika melakukan operasi ketenteraan untuk menyerang musuh, memusnahkan kebun-kebun dan sebagainya, kalau sekiranya menghalang pergerakan tentera. Karena di sana ada hadis, la taqtul mra'atan wala shaykhan kabiran wala asifan wala rahiban fi sawma'atih. Jangan kamu bunuh perempuan, jangan kamu bunuh kanak-kanak, jangan kamu bunuh orang tua, jangan kamu bunuh orang-orang awam yang berniaga, yang berkebun, jangan kamu bunuh padri-padri dan sami-sami di rumah ibadat. Hadis melarang. Tapi ayat ini mengecualikan, wala taqta'u shajaratan musmirah, jangan menebang pohon-pohon yang berbuah. Pohon-buahan tak dibenarkan tebang, dilarang. Ayat ini membenarkan sekiranya keperluan gerakan tentera, diizinkan oleh syarak. Ataupun perempuan dan orang tua tu terlibat dengan peperangan, hakak sejati juga. Orang puan hakak sejati juga, tembok je walaupun dia perempuan. Kanak-kanak hakak sejati juga, tembok dia. Pada dia tembok kita, tembok dia. Ataupun padri pun sami berakat senjata juga. Hal ini dibenarkan. Kecuali mereka tidak mengangkat senjata. Ini huraiannya.